Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam Malaysia Madani dan salam bahasa jiwa bangsa diucapkan kepada seluruh pelayar dan pengikut setia media laman sosial Dewan Bahasa dan Pustaka. Apa khabar anda semua pada hari ini dan diharapkan semuanya berada dalam keadaan sihat walafiat hendaknya ceria dan bersemangat untuk menjalankan apa jua aktiviti yang dirancang pada hari ini. Selamat bertemu kembali pada hari Jumaat yang mulia ini. Hari ini 9 Mei 2025 bersama-sama saya menerita anda Nur Hafiza untuk kita meraihkan slot bicara karyawan ini. Hari ini kita akan berbual santai secara langsung dengan Puan Rosita Jod bagi membicarakan judul baharu buku kanak-kanak terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka iaitu Cupi Boleh Terbang. Jika pendengar ingin mengetahui lebih lanjut tentang buku ini, sama-sama malah kita menunggu sehingga penghujung rancangan bicara karyawan bersama-sama penulisnya. Sebelum saya meneruskan sesi perkongsian kita pada hari ini, suka untuk saya mengajak para pelayar yang sedang mendengar program bicara karyawan ini untuk sama-sama mengajak rakan-rakan anda sebagai tanda sokongan kita kepada Dewan Bahasa dan Pustaka. Tanpa melengahkan waktu lagi, saya berjemput Puan Rosita Jod untuk bersama-sama kita berkongsi info menarik mengenai bukunya yang bertajuk Cupi Boleh Terbang ini. Assalamualaikum Puan. Oh, Waalaikumsalam. Apa khabar Puan? Sihat di sana? Uh, Alhamdulillah. Setakat-setakat okay, ni Alhamdulillah. Puan, Alhamdulillah. Puan berada di mana? Sabah ya dengar kata? Iya betul. Saya dari Sabah. Okey. Kepada so, pelayar kita hari ini uh, Puan Zul, uh, Rosita Jod adalah seorang penulis daripada Sabah ya. Okey Puan kita yeah, tak iya. nak lengahkan masa lagi lah. Uh, boleh Puan berkongsi serba sedikit latar belakang Puan Rosita terutama dalam bidang penulisan dengan uh, para pelayar kasih. kita. Okay, terima kasih puan moderator. Uh, Assalamualaikum, selamat pagi semua. Uh, sedikit perkongsian tentang latar belakang saya. Okay, nama saya Rosita dan saya berasal daripada kota Kinabalu Sabah. Okay, sekarang ni saya berkhidmat di bahagian perkembangan kanak-kanak Yayasan Sabah dan saya memang mengkhusus dalam bidang perkembangan awal kanak-kanak um, saya sudah berkecimpung dalam bidang ni lebih kurang dalam 25 tahun. Okay. Um, sebagai penulis ni, um, actually ini satu pengalaman baru lah. Baru sangat. Baru belajar-belajar menulis lah dalam beberapa tahun dan pengalaman pertama ni dengan Dewan Bahasa dan Pustaka lah. Uh, itu saja. Ah uh, okey kiranya buku cupi boleh terbaik lah buku terbitan pertama untuk puan berkarya lah kan? betul. Okey okey puan siapa sebenarnya mendorong puan untuk menulis? boleh puan berkongsi dengan kami semua? Baik untuk uh, menulis ni sebenarnya um, yang mendorong saya ni sebenarnya ialah keluarga lah paling uh, pertama sekali keluarga lah dengan uh, rakan-rakan sebab orang ni adalah pembaca saya yang pertama, yang selalu bagi maklum balas, bagi dorongan untuk menulis. Kemudian selain dari itu, murid-murid saya sendiri. So sebab saya seorang pendidik dalam bidang awal kanak-kanak, so saya memang sentiasa terlibat dengan kanak-kanaklah. Jadi daripada murid-murid saya ni saya nampak macam mana cara mereka berimajinasi, cara mereka bertanya, cara mereka berfikir dan daripada situ saya dapat inspirasi lah untuk menghasilkan cerita yang sesuai, yang seronok dan mudah difahami oleh kanak-kanak. Oh, jadi makna kata bila Puan lebih dekat dengan kanak-kanak kecil ni, bila nak asikan karya hmm. tu dia lebih lebih kira orang kata uh, terus tu kita tahu kan macam mana perkembangan anak anak Apa yang diorang fikir betul tak Puan? Ah betul itulah okay, salah boy. satu yang mendorong. Okay, so jadi bagaimana tercetusnya idea? Ha, idea pertama puan nak hasilkan hmm. cumi boleh terbang ni? Baik, untuk buku ni untuk mencari idea tu sebenarnya saya ambil masa yang agak lama lah untuk dapatkan idea utama tu, watak-watak dalam cerita. So memang lama. Tapi sebenarnya idea ni actually dia dapat, dia datang daripada murid-murid saya pada masa tu. Murid-murid uh, saya sebenarnya dia orang suka sangat dengan aktiviti-aktiviti bercerita lagi uh, terutama yang cerita yang ada karakter-karakter haiwan. Jadi sebenarnya dalam cerita saya Cupi Boleh Terbang ni, karakter-karakter tu sebenarnya adalah antara idea daripada murid-murid saya masa tu. Okay. Um, saya saya ingat lagi bila saya buat draft cerita ni, draft pertama saya tu siap, cerita tu saya ceritakan kepada murid-murid saya pada masa tu lah. Jadi uh, respon daripada murid-murid saya tu dapatannya tu saya gunakan untuk penambahbaikan pada draf yang seterusnya. Oh, menarik sebab bila puan draf kali pertama lepas tu puan ceritakan dulu dekat anak-anak ya puan. Ha dia, dia buat macam ah, eksperimen. So dia jadi ah, audien yang ah. pertama ah, kan. Jadi terhasilnya ah, ini. Okey, menarik Puan. Jadi siapa sebenarnya sasaran pembaca puan? Uh, kita buku ni sebab dia buku kanak-kanak. So, sebenarnya kita sasarkan untuk yang kanak-kanak di umur taska dan tadika atau prasekolalah. Ah uh, sebab dia ada gambar yang besar, cerita yang uh, perkataan, ayat-ayat yang mudah-mudah, um, memang untuk taska dan uh, prasekolah. Okey, okey. Jadi macam mengapa puan memilih untuk menulis uh, dalam cerita kanak-kanak bukan untuk dewasa ke? Kenapa Puan memilihlah untuk menulis cerita ni? Um, sebabnya, uh, satu sebab profession saya, kerjaya saya dan pengalaman saya yang uh, lama sebagai uh, pendidik dalam pendidikan awal kanak-kanak ni sebagai guru lah. Uh, memang sentiasa dekat, saya memang dikelilingi oleh kanak-kanak. Jadi situasi itu membuatkan saya rasa lebih selesa lebih berkeyakinan untuk menulis cerita kanak-kanak berbanding untuk cerita dewasa lah contoh. Hmm, okay, okay faham. Jadi puan kita berbalik kepada buku yang kita bincangkan pada hari ini Cumi boleh terbang. Hmm. Jadi boleh puan ceritakan kepada pelayar kita tentang apa tema, apa soalan dan kekuatan yang yang seharusnya puan keluarkan untuk pembaca beli buku puan ni. Eh? Untuk buku Cupi boleh terbang ni, tema yang saya angkat ialah uh, keberanian dan keyakinan diri. Uh, kemudian persoalan-persoalan dalam cerita ni ialah macam mana kita mahu mengatasi rasa takut dalam diri kita tu. Uh, bolehkah kekuatan sebenar seseorang tu dia akan terserlah atau timbul pada saat-saat genting? Uh, itu antara persoalannya lah. And then um, kekuatan dalam cerita ni, oh. Uh, uh, sudah pastilah daripada watak, watak-watak yang dipilih itu yang watak-watak yang mudah diingat oleh kanak-kanak. Kemudian ada gabungan elemen realiti, imajinasi dan juga aa, sokongan visual, ilustrasi yang cantik, yang menarik, ya, yang menyokong jalan cerita saya ini. Okey. Berkisah tentang ilustrasi pun. Okey. Untuk buku Cupi ni, Apakah cabaran dari segi ilustrasi Bila kita dah dapat sesuatu Teks ataupun cerita Untuk kita kaitkan dengan ilustrasi So mungkin ada cabaran yang Puan nak berkongsi dengan kita Baik Untuk ilustrasi ni sebenarnya Saya bekerja, bukan ilustrasi aa, Saya bekerjasama dengan Pelukis aa, Kita ada pelukis Ada pelukis lagi lah untuk menghasilkan ilustrasi ni aa, mm -hmm. Jadi bila bila kita bekerjasama dengan um, apa ni pakar yang lain, so uh, kita kita tidak kita tidak selalu dapat jumpa, uh, so kita akan berjumpa sekali sekala. Kemudian ada masanya uh, kita perlu um, apa ni um, cerita saya macam ni, uh, ilustrator punya gambaran macam ni, uh, so dia, memang banyak lah. Lepas tu macam mana rupa bu, macam contohlah cupi kita imagine saya saya bayangkan cupi macam ni lepas tu illustrator saya macam ni and then ah uh, so kita akan jadi, duduk bincang semula lah uh, jadi tu, maksudnya tu. idea idea lukisan tu daripada puan dan puan bagi kepada pelukis untuk hasilkan apa yang puan gambarkan lah ya ah uh, tapi dia kena kena kerjasama rapat-rapat lah dengan kita punya ilustrator. Ambil masa mm. berapa lama untuk siapkan semua ilustrasi ni puan? Sebelum um, diperturunkan kepada editor. Um ilustrasi ini eh uh, ini saya uh, ini kepada ilustrator. So ilustrator saya mengambil masa lama jugalah Ah uh, sebab uh, macam yang kita tahu kan, kita pun ada apa ni pekerjaan hakiki so uh, that's kita that's tidak boleh fokus sepenuhnya lepas tu tapi kita, kita uh -huh. ada deadline lah bila kita nak hantar nak hantar macam tu kan uh, so but, tapi sebenarnya kita memang ambil masa yang agak lama jugalah untuk siapkan daripada saya proses saya sebagai penulis and then kepada illustrator hmm, baik oh, memang, agak lama lah okey bila saya baca buku cupi boleh terbang ni, okey, saya tengok menarik sebab pemilihan dia subjek burung. Tapi kenapa hmm. puan uh, pilih subjek burung tu? Dan Apa sebenarnya mesej yang puan nak sampaikan kepada pembaca? Ah, betul. Um, Buat tak burung tu uh, sebenarnya se, uh, yelah, sebenarnya secara semula jadinya lah sinonimnya lah kan. Burung ni dia boleh terbang. Okey, tapi dalam cerita saya tu, Cupi Cupi tu dia dia yeah, seekor burung yang tidak boleh terbang. Ah, dia takut pada ketinggian. Jadi di situ saya sengaja uh, membalikkan jangkaan pembaca sebab mesej saya sebenarnya tu ialah uh, setiap orang tu sebenarnya dia ada sayap mereka sendiri. Jadi satu hari nanti dengan adanya keberanian, keyakinan diri, dorongan yang betul mereka-mereka uh, ni juga orang-orang ni juga uh, individu ni juga dia pun boleh terbang tinggi. Uh, sebab tu uh, saya guna saya pilih watak burung tu. Hmm okey-okey faham. Jadi poin apakah kearifan tempatan ataupun budaya yang poin yang angkat dalam cerita tersebut? Um, dalam cerita ni saya ingin takkan nilai uh, persahabatan. Okay, sebab dalam budaya kita sendiri pun kita uh, menitik beratkan hubungan kekeluargaan dan persahabatan. So dalam cerita ni, macam dalam cerita saya ni, cupi dan Kiki ni dia berkawan rapat, walaupun dia berlainan spes uh, spesies. So dalam sini dia sudah menggambarkan uh, kerjasama, toleransi, bantu membantu. Yang mana dia Uh, sangat dekat dengan budaya kita di Malaysia Yang ada berbilang kaum, berbilang etnik dan agama okay. Jadi Puan, melalui buku ni Apakah kelebihan sebenarnya yang Puan nak uh, pasarkan di pasaran Daripada, sebab tadi Puan dah elaborate semua tentang Apa, perkara-perkara yang di atas Jadi apa lagi uh, kelebihan buku yang sepatutnya pembaca patut beli uh, Perlu dapatkan buku tersebut Uh, buku saya di, dia uh, melibatkan uh, gabungan watak-watak yang sinonim dengan kanak-kanak so dia sangat uh, sangat ringan lah sebab watak-watak utama tu pun yang watak-watak yang kanak-kanak biasa biasa lah memang ada di persekitaran memang ada memang terdedah awal lah dengan watak-watak tu seperti burung, kucing dan anjing. Kemudian dalam buku ni juga uh, saya selitkan unsur suspense di pertengahan cerita dan diikuti dengan pengakhiran yang gembira. Okey, yelah sebab setiap buku yang kita hasilkan untuk kanak-kanak ni memang happy ending Betul. kan. Dia kena apa, apa saja yeah. konflik yang terjadi di hadapan, di pertengahan tapi akhirnya kita kena dengan habiskan dengan happy ending. Jadi saya pun dah baca buku Puan ni dan memang dia punya cerita, jalan cerita dia menarik dan saya harap Uh, semua semua playplay kita akan dapatkan uh, buku forest chat uh, untuk dibaca kepada anak-anak. Okey jadi puan seterusnya. Okey dengan cerita ni adakah dapat ataupun dapat membentuk kanak-kanak yang bijak ataupun mempunyai daya tahan dan percaya dengan kemampuan diri sendiri. Baik, um boleh puan um, kongsikan? Uh, ah yeah. ya. Baik, dalam cerita ni um, antara nilai murni atau pengajaran yang saya Angka ialah um, dalam dalam macam mana memupuk sifat berani dalam menghadapi ketakutan. Okey, saya mahu anak-anak tu dia belajar bahawa perasaan takut tu sebenarnya sesuatu yang biasa. Okey, tapi kalau kita boleh memberanikan diri dan mencuba, kita boleh mengatasi rasa takut tu sedikit demi sedikit. Insyaallah. Kemudian um selain tu kanak-kanak tu juga dia boleh membentuk satu kefahaman yang daya tahan tu bukan hanya berdasarkan kekuatan fizikal tapi juga ketabahan emosi uh, pemikiran yang kreatif dan cara menyelesaikan masalah bila kita uh, menghadapi masalah Okay, selain daripada tu untuk membangun keyakinan dan kemampuan diri tu kepada kanak-kanak tu yang kita uh, kita kena tunjukkan kepada kanak-kanak tu. So, mungkin kita mungkin kanak-kanak tu dia belum tahu lagi kebolehan sebenar mereka. Jadi daripada cerita ini saya mahu uh, mereka dapat membina satu keyakinan dan kemampuan diri. Begitu. Hmm. Okey baik Puan saya amat uh, suka dengan penjelasan puan tentang keberanian menghadapi ketakutan sebab kita sebagai orang dewasa pun sampai sekarang akan ada satu saat kita akan berada dalam ketakutan. Betul tak Puan? Betul. Jadi apa Betul. tak? Jadi apa tak lagi anak-anak kita sebab Yelah, macam lazimnya kanak-kanak ni dia suka mencuba semua benda Tapi mungkin betul. dia tak tahu apa benda aa, positif dengan negatif atas semua tindakan Jadi kita sebagai orang dewasa ni harus pandu arah atau pandu anak-anak ini -anak untuk dia lakukan kebaikan Betul tak Puan? Ya betul, betul-betul, sangat betul Okey Puan, <laughs> aa, boleh kongsikan dengan pelayan dan aa, semua pendengar kita ni cabaran semasa menghasilkan karya macam puan bagi tahu tadi kekangan kepada hmm. dari segi ilustrasi kan untuk dapatkan kerjasama daripada pelukis. Jadi apa lagi cabaran yang puan rasa uh, apa nak share dengan kita, nak kongsi dengan pendengar kita pada hari ini? Okey, terima kasih. Baik, antara cabaran semasa saya menghasilkan uh, buku ni yang pertama sekali tu ialah um, macam mana macam Uh, masa uh, dia punya cabaran tu yang pertama tu yang berkaitan dengan idea lah. Okay, macam mana saya mahu menghasilkan sebuah cerita yang ada jalan cerita yang menarik, yang bermakna seronok kepada kanak-kanak dan ada nilai ada nilai murni, ada pengajaran di situ. So bunyinya macam mudah, tapi bila kita cari idea tu, uh, dia macam idea tu tidak mau datang. Ha, tidak tidak timbul. So, hmm. saya, saya ambil masa yang lama. Ya betul. Betul sebab kita sebagai orang dewasa bila kita nak cari idea tu hmm. uh, Bila bercakap memang mudah tapi bila kita sendiri betul. yang nak buat Untuk dapatkan idea untuk sebab kita nak sasarkan kepada anak-anak Jadi kita dari segi bahasanya, dari segi susun kata betul. kita kena terperinci kan. Okay jadi pun uh, selain tu? Uh, selain tu um, Kita mahu apa ni idea tu idea dan kreativiti tu kita mau dia sesuatu yang unik so itu pun masalah juga itu pun bukan masalah itu sebenarnya satu cabaran cabaran ya itu pun cabaran untuk dapatkan so yang perkara-perkara macam ni macam bahasa tu pun so kena fikir untuk berapa umur ni sesuai ketidak gambar ni sesuai ketidak latar belakang ni sesuai ketidak ah semua semua tu kena ni sebab kita penulis baru so kita rasa macam Uh, untuk buku kanak-kanak je pun mudah Tapi sebenarnya bila kita sudah masuk ke dalam alam penulisan tu Walaupun buku kanak-kanak Tapi rupanya tidaklah seindah yang Seindah ha, yang, tak, yang, tak se -indah yang ya. kita gambarkan kan Bila kita Mereka. pegang suatu buku Kita rasa ha. pasaran ni eh Senang je ayat dia macam ni. Macam kita pun aa, boleh aa. buat. So Kita, kita duduk betul. sendiri untuk buat, kita baru tahu apa cabaran sebenarnya. Okey Puan. Aa. Jadi aku harapan Puan untuk pembaca, untuk pelayar kita supaya dapatkan buku ni di pasaran. Baik. Harapan saya terhadap cerita ni, saya harap uh, cerita ni dia boleh menghiburkan, dia dapat memberi inspirasi kepada kanak-kanak tu untuk uh, mereka percaya kepada potensi diri mereka lah dan saya juga harap buku ni boleh menjadi salah satu medium bacaan yang boleh memberi manfaat kepada guru dan juga para ibu bapa. Okey. Jadi puan untuk uh, selepas Cupi boleh terbang ni mungkin puan akan menghasilkan karya lain kalau puan boleh berkongsi dengan pelayar kita, mungkin ada idea-idea lain? Um ya, yeah. sebagai penulis saya uh, selepas pengalaman pertama ni Uh, saya memang memang berhasratlah untuk menghasilkan karya lain lagi lah yang seumpama ni lah maksud saya yang masih dalam uh, kategori uh, kanak cerita kanak-kanak. Jadi setakat ini saya sedang merancang satu Jodol barulah uh, uh, dalam dalam masih dalam perangkaan lah masih dalam bentuk draft. Uh, tapi tajuknya tu mungkin saya boleh kongsikan sedikit. Ah, tajuknya tu ialah Jojo tak mahu berkongsi. Oh, dia tetap juga menggunakan a uh, uh, haiwan. Kepoi? Ah, uh, yang ini saya belum lagi, masih dalam drama, masih tengah mencari oh, ilham. Puan masih uh, masih lagi mencari ilham. Okey, uh, okey. Masih mencari ilham. Jadi mungkin puan uh, sebagai kata-kata akhir mungkin nak mengajak layar ataupun pembaca kita ibu bapa di luar sana untuk mendapatkan puan punya uh, buku terbitan pertama puan saya bagi ruang untuk puan ajak ah ya terima kasih puan Fiza baik saya sebagai uh, penulis yang pertama dan ini ialah hasil uh, karya saya yang pertama, okay, sebenarnya saya sangat teruja dengan buku ini. Okay, um, saya ingin uh, berkongsi uh, Penulisan saya dengan semua uh, para bapa, pendengar, ibu bapa, guru yang ada yang um, di luar sana. Jadi kalau ada kesempatan, ada masa uh, bolehlah dapatkan buku saya uh, tengok dia punya uh, di, apa ni, apa yang ada di dalam, apa yang ingin saya cuba sampaikan di dalam buku ini. Okay, um, saya harap buku ini dapat um, menyumbang, dapat menyumbang kepada. Uh, pembacaan kepada imajinasi kepada minat membaca kanak-kanak. Okey, Alhamdulillah. Jadi kepada semua pelayar, uh, ibu bapa di luar sana dapatkan uh, cupi boleh terbang uh, karya Puan Rosita Jod daripada terbitan DBP. Boleh dapatkan di uh, pembelian secara online ataupun uh, dari kedai-kedai buku uh, DBP. Okey, sekali lagi saya ucapkan terima kasih uh, kepada Puan Rozita kerana sudi berkongsi kisah menarik yang termuat dalam buku pertama beliau iaitu Cupi Boleh Terbang uh, dengan semua pelayar kita. Terima kasih juga diucapkan kepada semua pelayar yang mendengar, yang sudi mendengar pada hari ini. Uh, Fokus yang kita pada uh, di dalam bicara karyawan Kita mendoakan supaya Puan Rosita di, terus diberikan kesihatan yang lebih baik Dipunyakan idea-idea yang lebih baik sebab, Supaya dia dapat menghasilkan buku-buku yang lebih menarik Untuk tatapan kita, untuk generasi kita, untuk anak-anak Untuk terutamanya bacaan anak-anak kita Terima kasih Puan sebab bersama-sama kami pada pagi ini Sama-sama terima kasih kembali juga kepada pihak penganjur dan pihak DBP Okay, insyaAllah ada ada masa lagi kita boleh bertemu lagi di uh, hari, hari yang lain. Okey, terima kasih kepada pelayar semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.